Sekiranya anda memilih satu digital center, anda hanya digunakan membina dua kaki sahaja, maksimum. Tetapi sekiranya anda memilih untuk tiga digital center yang memberikan income jauh lebih besar, if you are very keen in business, ambil tiga digital center. Anda digunakan membina sampai empat kaki. Di sini point value kita sebanyak 150. Ini point value sebanyak 500. Dan modal promotion yang diberikan oleh Isana pada bulan Ramadhan ini sehingga 18 dan 10 hanya 625. Anda dapat Ramadhan pack. Anda dapat Ramadhan pack. It's very good. Anda makan fiber. Kalau anda baca buku yang diberikan oleh Tuan-Tuan di Afrika, satu tempat di Afrika ini, tidak ada seorang pun yang kena sakit kanser kulit. Because a lot of fiber. Dan Dr. Tuan sebutkan, ramai orang sakit kalau dia beli buah fiber satu hari sekali, good news, good enough. Jalan. Satu hari, good enough. Tapi berapa ramai di Malaysia orang yang buang fiber? 2-3 hari sekali. Allah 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 saya bagi motivasi banyak-banyak. Bila saya tanya, siapa yang mau air paling kurang sekali liter? Not more than? What is? Not more than what? Anda tanya dia nanti. Buang air tak terkumpul. The best ialah anda buang air 3-5 kali sekali. Saya tunjukkan sedikit, ini untuk kesihatan. Kalau anda tak buang air, yang ni yang kena sembelih ni, macam mana kanser kulit boleh berlaku? Nanti kau compress. In the end, dia akan membentuk poket kat sini. Membentuk poket kat sini. So, walaupun nanti tu keluar, nanti tu akan sembelih kat sini lah. Jadi, akan jadi busuk. Bila busuk ni pecah, itu jadi kanser kulit. Banyak ke? Okay. Anyhow, Ramadan pack. Cuba malam dengan cantik dan gaji. Dan satu lagi promotion yang cukup hebat yang besar nanti. Kalau anda ada 3 business center, modal anda hanya RM1 Malaysia, RM1,999. Masuk membership hanya RM2,098. Waktu kami awal join dahulu, jauh lebih tinggi. Awal kami join RM2,470. So, almost RM400. The biggest promotion yang saya nak buat untuk anda. Okay. Ini sama ada satu business center ataupun tiga business center dan Yusana offer kepada anda income yang pertama untuk moncet. Untuk moncet sehingga 30%. But walaupun kita ada income untuk moncet, we are not focusing on selling. We are not a salesman. Kita bukan salesman. We are networker. Networker, bukan salesman. We do selling. Anda perlu ada 2-5 orang customer, customer that's enough. 2-5 orang customer, that's enough. Nanti saya tunjukkan mana-mana 2-5 orang customer ini. Okey. Kemudian anda ada bonus kerajaan sebanyak 5%. Dan ini hanya khas untuk orang Malaysia. Rakyat Malaysia deal dengan Yusana untuk bagi 5% pada introducer dan Yusana agree. Di 13 negara yang lain tidak ada. Okey. Bonus yang ketiga, bonus pasangan ataupun bonus kumpulan ataupun pairing bonus. Dan bonus yang keempat ialah leadership bonus. Dan salah satu yang cukup menarik saya ialah yang ini, leadership bonus. Anda akan lihat how big the bonus will be dalam bonus yang keempat. Okey. Sekiranya anda ada 1 business center, 2 kaki saja. 3 business center, 4 kaki. Dan kalau ada orang yang kelima, anda tidak boleh buka kanan kiri. Anda kena letak bawah di sini. TV anda letak bawah. Dan walaupun anda letak level-level yang berapa, as long as anda yang sponsor, you enjoy 5% bonus saja. Walaupun di mana kita letak. Ini bonus saja. Okay. Yang kedua, bonus pasangan ataupun pairing bonus. Sekarang ini berlaku pada sebarang anda. Ada sahaja 4 orang, contohnya Dewi. Dewi yang ada sahaja membawa 5 orang. Ya? Yeah? Bawa 5 orang. Sama ada orang ini bawa Dewi sini ataupun yang ini bawa bawah-bawah. Ada 6 orang di sini.
Sekiranya semua mengambil 3 business center, 3 business center bernilai 500 poin. So, 6 kali 500 jumlah sekitar 3,000 poin.